Assalamualaikum hai penonton. Bertemu lagi kita dalam rancangan Masakan Ketuk-Ketuk dan anda bersama saya Chef Naim. Ini kita pergi pasar beli-beli barang boleh? Okey, kalau pergi pasar, okay. Lepas tu kita buat apa? Okey, kalau macam tu, kalau hang ikut saya pergi pasar. Okey. Saya masak untuk awak, Mail. Nah. Kita tengok ni abang Mail kita potong macam mana kan. Menyanyi boleh, berlakon boleh, masak boleh, potong boleh. Ish.